Selamat pagi, Malaysia. Masihkah sang surya bersinar sebebasnya? Masihkah bayu segar bertiup sebebasnya? Masihkah burung subuh menyanyi sebebasnya? Sekiranya demikian, selamat pagi negaraku Malaysia. Selamat malam Malaysia. Dapatkah awan melayang di langit sebebasnya? Dapatkah pohon bunga bertumbuh di bumi sebebasnya? Dapatkah sungai mengalir ke lautan sebebasnya? Sekiranya demikian, selamat malam negaraku Malaysia.